you <laughs> Jadi saya akan mulakan pembentangan ini dengan pengenalan kesihatan di negara Malaysia. Kesihatan merupakan aspek penting dalam kehidupan kerana ia akan menentukan kualiti hidup dan keupayaan seseorang untuk menjalani aktiviti harian. Negara membangun seperti Malaysia, Indonesia dan Thailand berada pada tahap kesihatan yang agak baik namun masih berdepan dengan pelbagai cabaran sebagai contoh penyakit berjangkit, kekurangan akses kesihatan di luar bandar, pencemaran persekitaran serta amalan pemakanan tidak sihat sekaligus menyebabkan peningkatan masalah obesiti dan kencing manis. Pada tahun 2020, pandemik COVID-19 telah melanda banyak negara dan turut memberi kesan besar terhadap aspek kesihatan, ekonomi dan pendidikan serta menyebabkan ramai rakyat ini kehilangan pekerjaan dan tekanan emosi. Oleh itu, Pelbagai usaha telah dilakukan oleh pihak kerajaan, badan bukan kerajaan NGO, pihak swasta dan lapisan masyarakat untuk membendung masalah kesihatan mental yang berlaku dalam kalangan rakyat. Seterusnya, dalam konteks kesihatan, jurang kesihatan antara negara maju dan negara membangun masih ketara, terutamanya dari segi kos rawatan dan akses perkhidmatan kesihatan yang yang menyeluruh. Sebagai contoh, Negara Afrika Selatan dan Ghana yang masing-masing mencatatkan peratusan terendah dalam keterbatasan kos rawatan di negara mereka. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Atika Walkis Binti Azizan, nombor matrik 304717. Hari ini saya akan membentangkan tajuk saya iaitu 2.0 Analisis Keadaan Semasa Masalah Kesihatan di Negara Membangun. Negara membangun kini berhadapan dengan pelbagai masalah kesihatan yang semakin kompleks dan membimbangkan. Hal ini berkait rapat dengan pertumbuhan populasi, perubahan iklim, tekanan sosioekonomi dan ketidaksamaan akses terhadap perkhidmatan kesihatan. Walaupun dunia telah mengalami perubahan yang besar dalam teknologi dan perubatan, namun negara membangun seperti Malaysia masih mengalami jurang yang ketara dalam kualiti rawatan kesihatan. Maka analisis terhadap Masalah kesihatan ini amat penting bagi mengenal pasti punca dan merancang kaedah penyelesaian yang berkesan. Bagi bahagian ini, saya akan membincangkan dua perkara iaitu penyakit berjangkit dan penyakit tidak berjangkit. Bagi penyakit berjangkit, saya akan membincangkan tentang HIV dan AIDS serta penyakit influenza. Manakala bagi penyakit tidak berjangkit, saya akan membincangkan tentang masalah obesiti. AIDS merupakan penyakit yang berpunca daripada jangkitan HIV iaitu merupakan tahap terakhir bagi jangkitan HIV. Virus HIV tidak tersebar melalui sentuhan atau perkongsian makanan seperti yang telah disalah anggap oleh masyarakat. Tetapi virus HIV tersebar melalui tiga cara iaitu hubungan seks tanpa perlindungan yang kedua perkongsian jarum suntikan dan yang ketiga ialah daripada ibu kepada anak semasa kehamilan, kelahiran dan penyusuan. Pada akhir tahun 2022 dianggarkan sejumlah 86,142 orang rakyat Malaysia hidup dengan HIV iaitu PLHIV manakala penghujung tahun 2023 dianggarkan seramai 85,283 orang hidup dengan HIV di Malaysia. Menurut data yang diperolehi daripada Kementerian Kesihatan Malaysia 2023, sejak tahun 2002 jumlah jangkitan baru HIV menurun sebanyak 65.8% daripada 6,978 kes kepada 3,177 kes pada tahun 2022. Seterusnya, penyakit influenza. Influenza merupakan penyakit daripada jangkitan virus yang mudah menjangkiti melalui batuk atau bersin. Virus ini sering bermutasi dan sukar untuk dikawal sepenuhnya. Influenza terbahagi kepada tiga jenis iaitu Influenza A, Influenza B dan Influenza C. Influenza A merupakan adalah yang paling berbahaya kerana boleh menjangkiti manusia dan haiwan. Antara gejala utama Influenza ialah demam, batuk, sakit otot dan sakit kepala. Rawatan khas untuk Influenza masih belum tersedia Pesakit yang menghidapi influenza masih dirawat dengan cara biasa. Pada April 2025, kedah telah mengesan kluster influenza A yang dikenali sebagai kluster like illness. ILI dalam kalangan pelajar di sebuah institusi pendidikan. Kluster ini telah melibatkan 28 orang pelajar dengan kadar serangan sebanyak 18%. Melalui data daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, influenza bermusim dianggarkan telah menyebabkan antara 290,000 hingga 650,000 kematian setiap tahun di seluruh dunia. Menurut data daripada Agensi Keterjaminan Kesihatan United Kingdom, UKHSA, sekurang-kurangnya 18,000 kematian akibat influenza direkodkan sepanjang dua musim sejuk iaitu di antara tahun 2022 dan 2024 di United Kingdom. Seterusnya, saya akan beralih kepada penyakit tidak berjangkit iaitu masalah obesiti. Obesiti merupakan masalah kesihatan yang diukur melalui indeks jisim badan atau Body Mass Index BMI. Menurut laporan tinjauan kebangsaan kesihatan dan morbiditi NHMS 2023, sebanyak 54.4% rakyat dewasa Malaysia mengalami berat badan berlebihan. Pada tahun 2023, merekodkan tren berat badan atau obesiti di kalangan dewasa Malaysia meningkat 10% antara tahun 2011 hingga tahun 2023. Bagi tahun 2011, sebanyak 44.5% golongan dewasa telah mengalami berat badan manakala pada tahun 2015 merekodkan sebanyak 47.7% dan meningkat kepada 50.1% pada tahun 2019. Menurut data yang diperolehi lagi, pada tahun... 20... 2023, masalah obesiti terus meningkat kepada 54.4%. Antara langkah pencegahan ialah pengambilan makanan mengikut piramid makanan Malaysia yang telah ditetapkan serta kawalan pemakanan oleh ibu bapa terhadap anak-anak mereka sejak, sejak usia kecil lagi. Seterusnya ialah isu semasa kesihatan di negara membangun akibat daripada perubahan iklim. Hal ini dikatakan demikian kerana pemanasan global telah menyebabkan suhu bumi meningkat secara mendadak yang seterusnya telah mencetuskan bencana alam seperti kemarau, banjir dan juga ribut taufan. Kejadian-kejadian ini telah mengganggu proses pengeluaran makanan yang itu sekaligus telah menyebabkan kekurangan bekalan makanan di pasaran. Akibat daripada situasi ini, penduduk di negara pembangun berisiko tinggi mengalami kekurangan zat makanan atau mati nutrisi, anemia akibat kekurangan zat besi serta terdedah kepada pelbagai uh, penyakit berjangkit. Dalam jangka masa yang panjang, masalah kekurangan zat ini boleh menjejaskan uh, serta melemahkan sistem imun manusia, menjejaskan tumbuh sarang kanak-kanak serta meningkatkan kadar kematian akibat penyakit-penyakit kronik dan berjangkit. Yang kedua ialah penyakit bawaan vektor. Hal ini dapat dilihat apabila perubahan iklim yang melibatkan peningkatan suhu serta perubahan pola hujan telah mewujudkan persekitaran yang sesuai untuk pembiakan vektor pembawa penyakit terutamanya nyamuk. Suhu yang tinggi serta kelembapan yang berpanjangan memudahkan nyamuk Aedes untuk membiak dengan lebih cepat terutamanya di kawasan takungan air yang terbentuk akibat daripada banjir. Hal ini telah menyebabkan peningkatan kes penyakit bawaan vektor seperti demam denggi dan malaria. Lebih membimbangkan adalah penyakit-penyakit ini menular ke kawasan-kawasan yang sebelum ini tidak pernah terjejas. Hal ini sekaligus membebankan sistem kesihatan awam yang sedia ada. Akhir sekali ialah perubahan iklim telah menyebabkan berlaku pencemaran udara. Pencemaran udara yang semakin meningkat akibat daripada perubahan iklim dan aktiviti manusia telah menjadi ancaman serius terhadap kesihatan awam. Antara kesan utama pencemaran udara ialah peningkatan penyakit berkaitan uh, saluran pernafasan seperti asma, radang paru-paru dan tuberkulosis. Selain itu, pencemaran ini juga telah menyumbang kepada kematian akibat jahitan paru-paru serta memberi kesan kepada sistem saraf dan fungsi diri manusia. Simptom seperti iritasi, gangguan emosi, anoreksia dan perencatan mental boleh berlaku jika terdedah dalam jangka masa yang panjang. Selain itu, gas karbon dioksida yang terhasil daripada pencemaran udara boleh mengurangkan jumlah hemoglobin dalam darah. Sekaligus, ia menurunkan kadar oksigen yang diangkut ke seluruh tubuh badan. Keadaan ini boleh menyebabkan simptom seperti uh, pening kepala, koma malah boleh membawa kepada kematian jika tahap pendedahan terlalu tinggi. Tetapi itu, uh, negara membangun seperti Malaysia turut mengalami masalah kesihatan dari sudut kekurangan infrastruktur dan sumber kesihatan. Hal ini disebabkan oleh peningkatan bilangan pesakit yang memerlukan rawatan lanjutan, penggunaan perkhidmatan kecemasan oleh pesakit dua yang tidak kritikal serta kecenderungan pesakit untuk terus mendapatkan rawatan di hospital tanpa melalui sistem penjagaan premium. Ketidakseimbangan penggunaan perkhidmatan kesihatan juga turut menunjukkan bahawa sistem kesihatan negara bermangun masih belum bersepadu sepenuhnya di antara sektor awal dan juga sektor swasta. Ia sekaligus uh, menjejaskan rawatan secara menyeluruh. Tambahan juga struktur duit sistem penjagaan kesihatan di Malaysia turut menyumbang kepada masalah ini. Di mana sektor awam menanggung beban kerja jauh lebih besar daripada sektor swasta yang menyebabkan ketidakseimbangan dalam penyampaian perkhidmatan. Berlaku juga pertindihan fungsi antara agensi kerajaan seperti uh, Kementerian Kesihatan Malaysia pihak berkuasa tempatan PBT dan kementerian lain dalam kawalan penyakit seperti denggi telah mengakibatkan pembaziran sumber dan kekeliruan dalam pelaksanaan dasar kesihatan. Seterusnya ialah berlaku ketidakseimbangan pembangunan tenaga kerja yang masih ketara apabila agihan pegawai perubatan, jururawat dan pakar kesihatan tidak mencukupi di kawasan luar bandar dan pendalaman. Hal ini telah menyebabkan berlaku jurang akses kepada rawatan yang berkualiti antara kawasan bandar dengan kawasan bandar. Di samping itu, berlaku juga kekurangan pakar klinika dalam sektor awam uh, yang menjadi masalah utama yang berpunca daripada tempat latihan kepakaran yang terhad, kadar keluaran pakar yang tinggi dari sektor awam dan inisiatif yang tidak kompetitif. Hal ini telah menyebabkan lebih ramai pakar memilih untuk berkhidmat di sektor swasta atau di luar negara. Akhir sekali, negara membangun seperti Malaysia turut mengalami masalah kekangan dari aspek penyelidikan, inovasi dan penggunaan teknologi. Hal ini turut melemahkan sistem kesihatan negara. Oleh sebab itu, sektor kesihatan masih perlu memperkukuhkan um, penggunaan teknologi maklumat dalam usaha meningkatkan keberkesanan, perkhidmatan dan mengurangkan kesalahan perubatan. Oleh sebab itu, penggunaan sistem moden seperti rekod perubatan elektronik (EMR), sistem pengurusan data bersepadu dan juga teleperubatan perlu diperluaskan agar sistem kesihatan negara lebih efisien, telus dan seiring dengan kemajuan teknologi global, di samping juga menyokong kesejahteraan dan kehidupan rakyat secara menyeluruh. Seterusnya, saya Marisa Izati binti Shamsudin Nombor Matrix 304721 akan membincangkan mengenai punca berlakunya masalah kesihatan di Malaysia. Punca pertama berlakunya masalah kesihatan di Malaysia ialah disebabkan uh, kemiskinan dan isu ketidak ketidaksamaan sosial. Golongan miskin biasanya mereka Menghadapi pelbagai kekangan lah uh, Contohnya mereka sukar untuk mendapatkan Makanan berhasiat Mereka tinggal di kawasan yang tak selamat Dan mereka Mempunyai akses yang kurang Untuk mendapatkan sumber air yang bersih Dan mereka juga Uh, kurang mendapatkan rawatan kesihatan yang baik lah. Jadi disebabkan kekangan ni mereka lebih mudah untuk jatuh sakit dan ia mengambil masa yang lama untuk pulih. Contohnya macam di Malaysia, uh, masalah kemiskinan ni jadi isu lah terutamanya di uh, terutamanya bagi penduduk yang tinggal di kawasan luar bandar dan juga pedalaman. Jadi apabila ramai penduduk yang hidup dalam keadaan yang kekurangan dan mereka tidak mampu untuk dapatkan rawatan atau beri makanan yang sihat, ianya akan menyumbang kepada peningkatan penyakit dan juga kematian. Terutamanya um, berlaku dalam kalangan kanak-kanak, warga emas dan juga ibu hamil. Seterusnya, punca yang kedua ialah disebabkan akses terhad kepada maklumat kesihatan yang efektif. Banyak komuniti, terutamanya mereka yang duduk di kawasan luar bandar, mereka sukar untuk mendapatkan maklumat yang penting um, tentang penjagaan kesihatan, cara pe mencegah penyakit dan cara untuk mengamalkan gaya hidup sihat. Hal ini berlaku disebabkan um, mungkin kurangnya kempen kesihatan dan mereka mempunyai saluran komunikasi yang kurang lah. Jadi menurut kajian daripada NHMA 2019, 6, seramai 6.6% orang dewasa di Malaysia mempunyai tahap literasi kesihatan fungsional yang mencukupi. Literasi kesihatan ini bermaksud kebolehan seseorang individu untuk faham dan guna maklumat kesihatan bagi membuat keputusan yang betul untuk diri mereka. Jadi apabila tahap literasi ini rendah, Uh, orang tak tahu macam mana nak jaga diri atau bila dia orang perlu jumpa doktor Biasanya uh, penduduk yang duduk di kawasan bandar mereka uh, mempunyai tahap literasi kesihatan yang lebih tinggi lah kerana mereka mempunyai akses kepada pendidikan, internet dan pendedahan yang lebih baik Berbanding penduduk yang duduk di kawasan luar bandar di mana yang mungkin ada sesetengah yang tidak tahu tentang sesuatu penyakit dan cara untuk mencegah penyakit tersebut Jadi boleh sebabkan penduduk di luar bandar ni lebih mudah untuk jatuh sakit saya akan beralih kepada punca yang ketiga iaitu disebabkan uh, kekurangan nutrisi terutamanya yang berlaku dalam kalangan penduduk di luar bandar. Golongan ini mereka susah untuk mendapatkan makanan si yang sihat disebabkan beberapa faktor seperti faktor kemiskinan, lokasi yang jauh untuk mendapatkan makanan yang sihat dan harga makanan yang sihat yang mahal. Jadi mereka ni terpaksa untuk makan apa yang mereka mampu contohnya seperti makanan segera dan juga makanan yang tak seimbang. Menurut Elder, teori teori community self control ni boleh menjelaskan isu ini di mana Uh, teori ini mengatakan bahawa kalau komuniti tiada sumber ilmu sok atau dasar sokongan, mereka tidak mampu untuk mengawal persekitaran untuk amalkan pemakanan, pemakanan sihat. Contohnya, jika tiada pendidikan makanan ataupun kerajaan tidak membantu sediakan makanan yang sihat dengan harga yang mampu milik, masalah kekurangan nutrisi ini akan terus berulang. Contohnya di Malaysia, kajian menunjukkan a uh, Uh, sebanyak 40.3% kanak-kanak yang berumur 4 tahun mengalami anemia iaitu uh, penyakit kurangnya zat besi. Manakala 94.8% tidak mempunyai vitamin D yang mencukupi dan uh, 79.4% tidak mempunyai kalsium yang cukup. Akibatnya uh, pertumbuhan fizikal kanak-kanak terganggu. Uh, pertubuhan otak mereka lambat berkembang dan mereka lebih terdedah kepada masalah kesihatan jangka panjang Jadi, apabila satu generasi terjejas, kesannya bukan sahaja kepada individu Tapi, ianya akan memberi kesan kepada masyarakat dan juga negara secara keseluruhan Seterusnya, saya akan menerangkan tentang cabaran terhadap isu kesihatan Cabaran yang pertama ialah kadar responsif terhadap sistem kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM telah menjalankan 69 rundingan dengan pelbagai pihak berkepentingan seperti agensi kerajaan, universiti dan NGO pada tahun 2012. Hal ini bagi memastikan mereka dapat menambah baik sistem penjagaan kesihatan di Malaysia. Berdasarkan National Health Morbidity Survey 2015, rakyat Malaysia secara umumnya masih berpuas hati dengan perkhidmatan kesihatan awam kerana mempunyai kualiti yang baik dan mampu dibayar. Namun, masalah seperti kekurangan kaki tangan, masa menunggu yang lama dan kekurangan akses di kawasan luar bandar masih menjadi cabaran utama. Di sektor swasta pula, kos rawatan yang tinggi menjadi kebimbangan rakyat tempatan kerana harganya yang terlampau mahal. Tambahan pula kekurangan fasiliti seperti katil dan peralatan di hospital turut menyumbang kepada masa menunggu yang panjang dan sekaligus akan meningkatkan risiko kesihatan penyakit. Oleh itu, aduan yang diterima oleh KKM adalah amat penting untuk mengenal pasti kelemahan sistem kesihatan dan dapat melaksanakan penambahbaikan dengan kadar yang segera. Cabaran yang kedua pula ialah peningkatan populasi warga emas. Malaysia kini sedang memasuki fasa di mana masyarakat masyarakatnya semakin menua. Menjelang tahun 2023, jumlah warga emas dijangka meningkat kepada 15% daripada jumlah penduduk keseluruhan. Peningkatan ini amat memberi kesan besar kepada sistem kesihatan, ekonomi dan sosial kerana kos penjagaan kesihatan warga emas adalah dua kali ganda lebih tinggi berbanding dengan golongan muda justeru permintaan terhadap fasiliti dan tenaga kerja kesihatan juga akan meningkat. Bagi menangani cabaran ini, kerajaan telah memperkenalkan dasar warga emas negara untuk menggalakkan penuaan secara sihat dan produktif. Pada masa yang sama, masyarakat juga perlu memainkan peranan dengan menjaga kebajikan warga emas sebagai contoh menyediakan makanan yang sihat dan memastikan pengambilan ubat secara teratur. Cabaran yang terakhir ialah masalah kewangan dalam sistem kesihatan. Permintaan tinggi terhadap perkhidmatan kesihatan dan kenaikan kos perubatan telah menjejaskan kualiti serta akses rawatan di Malaysia. Kekurangan dana telah menyebabkan rakyat mendapat rawatan yang tidak rapi, mempunyai infrastruktur yang lemah dan peningkatan risiko dalam kematian. Ramai rakyat juga rasa terbeban dengan kos rawatan terutamanya di sektor swasta kos ubat-ubatan yang semakin mahal, khususnya bagi penyakit kronik seperti kanser dan kencing manis, turut menjadi cabaran utama kerana kebanyakan ubat diimport dari luar negara. Keadaan ini memberi tekanan kepada pesakit dan juga kerajaan kerana mereka terpaksa menanggung kos yang tinggi bagi ubat dan peralatan perubatan. Akibatnya, sesetengah penyakit pesakit mungkin tidak mampu mendapatkan rawatan yang diperlukan. Seterusnya, saya akan bentangkan mengenai peranan pihak berkepentingan dalam menyelesaikan isu kesihatan. Kerajaan berperanan dalam menyediakan perkhidmatan kesihatan yang berkualiti dan mampu milik. Kemudahan prasarana dan kemudahan kesihatan yang mudah diakses mampu menawarkan perkhidmatan kesihatan bertarafkan kesihatan antarabangsa. Contohnya, klinik kesihatan bergerak memudahkan masyarakat mendapat rawatan serta mampu mengecilkan jurang antara bandar dan luar bandar, sekaligus meningkatkan kualiti rawatan kesihatan. Seterusnya, Kerajaan berperanan dalam membangunkan dasar dan rangka kerja kesihatan yang kukuh. Kerajaan mampu menjamin kelestarian sistem kesihatan, menunjukkan kepentingan serta mengutamakan kesihatan awam berdasarkan keperluan semasa di negara membangun. Misalnya, Malaysia mengubal dasar pelan strategik Kementerian Kesihatan Malaysia bagi memastikan perkhidmatan kesihatan lebih kondusif dan responsif. Seterusnya, kerajaan juga berperanan dalam menyediakan pembiayaan dan perlindungan kewangan kesihatan. Pembiayaan alternatif kesihatan mampu mengurangkan bebanan kewangan rakyat serta berpeluang melebarkan jaringan perkhidmatan kesihatan secara menyeluruh. Contohnya, subsidi perubatan, pelindungan insurans kesihatan sosial dan MySalam. Seterusnya ialah peranan pihak swasta. Swasta berperanan dalam meluaskan akses perkhidmatan kesihatan asas. Perkhidmatan kesihatan asas merupakan perkhidmatan yang diperlukan bagi mengekalkan kesejahteraan tubuh badan serta mencegah dan merawat penyakit dari peringkat awal. Misalnya, rawatan pesakit luar, imunisasi dan vaksinasi serta saringan awal penyakit merupakan insentif yang ditawarkan oleh swasta terhadap komuniti negara. Seterusnya ialah menyumbang kepada infrastruktur dan inovasi kesihatan. Sistem kesihatan yang berlandaskan digital mampu meningkatkan keberkesanan sistem kesihatan negara membangun. Misalnya, penggunaan kecerdasan buatan AI seperti teleperubatan dapat menganalisis penyakit dengan lebih terperinci dan berkesan terutamanya pada organ-organ yang sukar dilihat terakhir sekali ialah meningkatkan permintaan perkhidmatan kesihatan melalui promosi dan pemasaran. Pihak swasta mempunyai kemahiran dalam bidang komunikasi dan pemasaran sekaligus membantu negara dalam menyebarkan maklumat kesihatan kepada komuniti secara berkesan. Misalnya, mempromosikan pelaksanaan kempen kesihatan penjagaan diri dan perancangan keluarga melalui media masa. Akhir sekali ialah peranan masyarakat. Masyarakat berperanan dalam menetai program kesedaran kesihatan dan imunisasi. Masyarakat bergerak aktif dalam menyertai program dan aktiviti kesedaran kesihatan serta imunisasi mampu membentuk masyarakat yang berdaya tahan terhadap penyakit serta sihat sejahtera. Misalnya, program kempen kesihatan sejahtera mampu mengurangkan jurang maklumat kesihatan serta dapat meningkatkan literasi kesihatan dalam kalangan komuniti seterusnya ialah pengamalan gaya hidup sihat. Pengamalan makanan seimbang mampu melahirkan masyarakat yang sihat sejahtera serta masyarakat yang produktif dan aktif dalam meningkatkan kualiti hidup. Pengamalan makanan seimbang mencerminkan sikap cakna dan tanggungjawab masyarakat dalam memelihara kesihatan tubuh badan. Seterusnya ialah menyokong pekerja kesihatan komuniti. Meraikan sumbangan barisan kesihatan terhadap negara merupakan salah satu sokongan dalam meningkatkan semangat dan motivasi mereka dalam melaksanakan tugas. Fenomena COVID-19 membuktikan bahawa barisan kesihatan Malaysia sanggup mengorbankan nyawa sendiri demi kesejahteraan negara. Kesimpulannya, Tahap kesihatan adalah sangat penting dalam menentukan keupayaan individu dan kemajuan dalam sesebuah negara. Negara membangun termasuk Malaysia perlu bangkit untuk mengutamakan kesihatan sebagai teras pembangunan negara. Tanpa kesihatan yang baik, pembangunan mampan tidak mungkin dapat dicapai terutamanya dalam negara membangun. Maka Usaha untuk memperkukuh sektor kesihatan haruslah dijadikan sebagai perkara utama dalam pelan pembangunan negara untuk menjamin kesejahteraan rakyat pada masa kini dan generasi yang akan datang. Sistem kesihatan yang cekap bukan sahaja dapat meningkatkan kesejahteraan rakyat tetapi ia juga dapat menyumbang kepada kestabilan ekonomi dan sosial. Oleh itu, Kerjasama antara kerajaan, masyarakat dan individu amat penting untuk memastikan sektor kesihatan terus kukuh demi kesejahteraan generasi kini dan yang akan datang.